Pak Long dah 65, tak tahu lah. 65 tak boleh buat haji dah kot. Tak Zukri boleh pergi 65 Tak Zukri. Tak boleh lah. Boleh? Tak boleh? Tak boleh lah. Dulu orang suruh pergi, tak mau pergi. Seru tak sampai semua ada kat dia. Orang suruh pergi, tak mau pergi. Tak jenis kita ni masa tak boleh turun lagi kan? Orang suruh pergi, tak pergi. Awak tak pergi, Pak Long duit apa semua kan? Dia tak sampai seru, Zain nak buat lagu mana? Awak Pak Long nak suruh kapal terbang main berhenti depan rumah, seru-seru nak sampai. Alamak je nak. Tak boleh pergi, lah umrah. Tak ada umrah tu sunat. Pak Long bisa pergi dah kan? Tak lagi. Hapi, kali pertama dia pergi. Habak kat Ustaz Zukri kita nak pergi. Umrah tak apa kot, 60 lebih boleh pergi Ustaz Zukri? Boleh, ha. Umrah pergi lah. Pi umrah tu kurang-kurang mau mati pun Kaabah biasa tengok dah. Biasa pegang dah. Dari ni biasa semayang sujud dah dalam Masjid Haram, Masjid Nabawi tu. Pi. Nak pi Masjid Al-Aqsa ni kot payah ada sikit. Saya biasa pi dah tuan-tuan. Kali pertama pi. Oi payah Pak Long sangkut dekat border tu lama tentera Israel nak kerja. Pi pula dengan ada satu jemaah saya tu bekas tentera. Allah lepas cek habis. Pak Long, payah ni Pak Long pergi Mekah tu lah. Pi ada adik-adik sikit, pi lah Pak Long. Hoi, mau tak ada ini kita kecu. Kecah. Oh, tak pi dah kita tak pergi kecah. Saya ingat ada satu ketika, dia bawa jemaah umrah. Pak Long tu orang Pendang. Oh, Pendang, Pendang pun terang di korang tu. Sampai saya duk bagi syarahan dekat dia, dia kata ni, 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 ni. Saya duk kata Sabang, ni, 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 ni. Dia pergi dia tu. Muka tak tengok, ni, ni. Ni nak jadi syekh umrah ni tengok senang. Mau tak tahan naki jangan. Ni, ni, ni. Ni nak cakap dah lah, sabar, sabar. Ni ada keluar lah. Ni, tak boleh masuk telinga lah, tak boleh. Ni nak cakap. Ni nak marah benda hak luar bidang kita. Kapal terbang delay. Nak buat lagu mana? Kapal terbang delay, tuan-tuan bukan saya nak boleh ambil kunci kapal terbang start bawah. Sampai-sampai dekat airport, delay. Delay. Hak yang travel tu tak barang kita. Delay. Delay kat 6 jam. Saya pun memang. Pernah tetamu Allah, saya baru dapat, ni tuan-tuan baru dapat maklumat, delay sikit. 6 jam, tak apa dapat long eh. Kita dah lama dah tunggu nak main, bukan 6 jam tak boleh tunggu. Wah, dia mula. Tak apa, kawan. Kawan kali pertama pergi. Tak apa, kawan. Saya kata yang tu kesilapan pihak kami lah, kami minta maaf lah. Senang cakap maaf nak tunggu 6 jam weh. Saya pun kata tak apalah turun-turun minum. Main duit sikit nak minum. Haram. Nak ambil pula maklum mahuluh. Aku pun dapat komisen tak banyak mana. Tutup seorang 50 pula dah. 40 orang. Cerah duit komisen tu. Ini tak apalah jadi hamba seronok tu dah. 6 jam. Masuk Mekah tu, pakai ihram lah. Pakai ihram nak terbang ke Minit Emirik pula tu. Turun Dubai apa berjalan. Jadi ingat lah, tak ada hak terui. Hak terbang tu dah berhenti-berhenti. Terui. Saya pun tengok orang tua ni orang kampung aku beli goreng lah. Saya kata hak terui ni, hak alih pula, hak kita besar. Alah, dia besar dia je lah. Dah besar dia minyak kuat sikit ni, berhenti buh minyak ni. Ada sengah, berhenti buh minyak tak apa. Saya kata boleh nak terus mana terempas ke India tu nampak lagu mana? Ah, tak apa dah. Tak pandai sangat. Tengok dia kampung lebih aku goreng lah. Mulut ni gini gini tak apa. Terbang pula. Sampai Jeddah. Dia jadi cerita tentang Jeddah tu. Turun-turun naik bas. Ihram semua lah. Kita munduk depan duk apa? Duk labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik. Innal hamdalillah. Lepas-lepas tu lah tu gerbang rehat tu. Ekon tak ada. Bas tu kok mana ekon ni kok tak keluar. Oh bercerah pula. Dia pun ni dia pulas. Dia tak tabik ni. Dia piang tu angin pun tak ada. Oh nak jadi tu tak kan? Saya abang-abang kat telefon tu, kolek tu main duk tolak lah. Tolak kan dia ada lubang ni. Apa nama, bumbung tu tolak. Tolak mana nak beli pi balo. Weh dia kata hangat eh. Saya pun tak apa, sabar. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik apa nak sebut pun tak boleh hangat. Dia duduk ingat kot belakang, dia duduk belakang.
Kita nak potong tu lebih ke Allah lah. Cemih duduk dengar dia tiap hari pada ke lain tu. Kita sebab orang labbaik Allah. Dia kata nak labbaik apa nak sebut tadi hangat eh. Ini kalau buka ihram apa om tak ada eh. Sepeda om tak ada. Kalau tak sepeda boleh buka. Dia duduk ingat popek-popek kau boleh ambil kita benda stres. Dia kata saya bakal terima tu hamba tu. Turun. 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 Mekah. Turun kau celah bukit hangat tu. Turun-turun main duduk tepi lah duduk. Tak ada-ada saya kata tuan-tuan. Ni ujian daripada kita. Saya tengok muka dia lain lah. Dalam ibadat kita perlu banyakkan sabar. Itu dia. Hei! Hey. Muka dia tak tengok kita ni. Sabar tu yang kena sebut lah lah. Tak boleh masuk lah ni. Masalah, masalah. Menarik kita sabar. Saya pun tak kata awal, labbaik Allahumma labbaik. Hadiah pula tak kira, mahu boleh dah. Labbaik, labbaik, tu labbaik tak sah lagi. Ui, sakit, balong. Ingat senang nak buat orang pergi umrah. Ui, tuan-tuan, batu saya tak tahan, tak zukri, tahan, tak buat. Maki. Allah yarham, Abang Syekh, Fahmi, Zamzam. Jumpa dia, saya nak pergi umrah lah. Jumpa dengan dia dekat airport. Dia kata hantar ni keretahan nak bawa orang pergi umrah. Dia kata, dia buat Syekh. Dia kata, Rana tak berani nak bawa orang pergi umrah. Puak pergi umrah ni duduk kat Malaysia, dia cium tangan kita. Pipi sana dia angkat tangan buah pampas ni kata. Duduk kat Malaysia, dia cium tangan kita depan belakang. Habis Mekah, dia kata tak kena dia angkat tangan dia buah tamuka kita. Betul ya tuan-tuan. Dia kata hantar tahan. Dia kata tahan, tak tahan pun dah cari orang bawa pergi ya. Sabar, Pak Long. Pergilah, ada duit pergi umrah, pergi haji.